Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysiaku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Anak bekas Perdana Menteri disiasat SPRM sah. Tapi persoalannya ialah siapa anaknya? Siapa anak itu? Anak kepada siapa? Beberapa bekas Perdana Menteri pastinya yang menarik perhatian seluruh Malaysia. Pastinya Tun Mahathir yang pertama yang menarik perhatian betul-betul. Siapa tidak terkenal? Semuanya kaya raya. Semuanya kaya betul lah. Tun Mahathir. Kedua, yang pasti menarik perhatian adalah Muhyiddin Yassin lah. Kerana kes-kes yang sekarang ini terkenal dengan dikaitkan dengan Muhyiddin Yassin. Okey, lepas itu pastinya yang sudah merengkok di penjara sekarang ialah Najib Razak. Jadi di antara ketiga-tiga mereka ini, anak siapa yang sedang disiasat? Anak Mahathir, anak Najib, atau anak Mahyadin? Anda boleh komen siapa pendapat anda. SPRM dilaporkan telah memanggil, sah telah memanggil anak kepada seorang bekas Perdana Menteri. Masalah dia seorang dia, bukan tiga-tiga anak Perdana Menteri ini kena panggil. Tapi seorang dia. Bagi membantu satu lagi kes siasatan berhubung aktiviti perniagaannya. Hah? Okey, jadi sekarang sudah ada clue. Anak Perdana Menteri ini mesti ada perniagaan. Anak bekas Perdana Menteri ini ada perniagaan. Maksudnya, kalau tak ada perniagaan bukan dia. Jadi, semua anak Perdana Menteri, bekas Perdana Menteri ada perniagaan kah? Jadi kalau semua masih lagi terbuka peluang. Memetik sumber yang rapat dengan siasatan itu, Akbar Desta melaporkan individu itu di soal siasat selama beberapa jam. Kenyataan itu telah dirakam dan saya percaya akan ada sesi yang lain, kata sumber itu lagi. Utusan Malaysia pula melaporkan individu berkenaan adalah anak kepada seorang bekas Perdana Menteri. Dia dipanggil untuk disoal siasat pada jam 10 malam di Ibu Pejabat Suruhanjaya itu di Putrajaya, kata sumber itu. Desta berkata nama lelaki itu disenaraikan dalam Panama Papers. Okey, jadi ada clue sudahlah sekarang. Okey, nama lelaki itu telah disenaraikan dalam Panama Papers, tetapi tidak dapat dipastikan jika SPRM sedang meneliti dakwaan yang dibuat dalam dokumen tersebut. Panama Papers merujuk kepada kebocoran besar sebanyak 11.5 juta dokumen yang didedahkan daripada firma-firma guaman yang berpengkalan di Panama pada 2016 yang lalu. Ia mendedahkan bagaimana ahli politik, bintang sukan, penjenayah terkemuka, mereka menyembunyikan kekayaan mereka menggunakan tempat perlindungan cukai luar pesisir. Ketika itu, Malaysia kini telah melaporkan bahawa anak bekas Perdana Menteri Najib Razak yang sedang meringkuk di penjara, Muhammad Nazifuddin Muhammad Najib, adalah antara mereka yang dinamakan. So, clue seterusnya pula ada sudah disebut di sana. Nazifuddin Muhammad Najib, anak kepada bekas Perdana Menteri yang sudah pun dipenjara sekarang ini, rupanya ada dalam nama Panama Papers itu. Lepas itu paling mengejutkan lagi yang saya tak sangka, tak tahu pun perkara ini, adalah Fakri, iaitu anak sulung bekas Perdana Menteri Muhyiddin Yassin. Lepas itu anak Mahathir pun ada juga rupanya, serta Mirzan, anak sulung bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad. Jadi diorang pun semua ada nama. Jadi makin pelik, makin pening. Siapa sebenarnya yang disiasat oleh SPRM itu? Sebelum ini seorang wakil Mirzan melalui salah satu syarikatnya, Crescent Capital, menafikan penglibatan Mirzan dalam Sergio International Limited, firma British Virgin Island yang dikaitkan dengannya. Okey, jadi so tahu sudahlah. Okey, Mirzan bukan. Kalau betul lah dia punya penafian, dia bukan. Okey, jadi tinggal dua lagi. Sama ada anak Mahathir Muhyiddin atau anak Najib Razak.
Okay. So, baik. Panjang lebar beritanya. Anda boleh lihat ini di Malaysia Kini ataupun anda boleh lihat di dalam Sabudin. Sabudin Hussein. Sabudin.com.net. Okay. So, cari di sana. Anda boleh cari dengan tajuk anak PM. Anak bekas PM di siasat SPRM. Anak Mahathir, anak Najib atau anak Mahyadin. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Baru sebentar tadi diumumkan oleh menteri di menteri bagi undang-undang, menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-undang dan Reformasi, Datuk Sri Azalina Osman Said, telah mengumumkan perkara yang sah dan sahih berkenaan dengan kes berprofil tinggi. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, disahkan 16 kes. 16 kes berprofil tinggi telah digugurkan oleh peguam negara. Itu kata Azalina Osman Said. Tuan-tuan dan puan-puan, Azalina berkata pada fasal itu memberi budi bicara kepada peguam negara untuk membuat keputusan memulakan, menjalankan atau memberhentikan apa-apa proceeding bagi suatu kesalahan. Sebanyak 16 kes berprofil tinggi telah digugurkan oleh peguam negara sejak tahun 2018 yang lalu sehingga tahun 2023 di bawah fasal 3 perkara 145 Perlembagaan Persekutuan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi iaitu Dato' Sri Azalina Osman Said berkata fasal itu memberi budi bicara kepada peguam negara untuk membuat keputusan memulakan, menjalankan ataupun juga memberikan kuasa budi bicara kepada peguam negara untuk memberhentikan apa-apa proceeding bagi suatu kesalahan. Daripada jumlah 16 kes terbabit, mahkamah telah memerintahkan 13 kes dilepas dan dibebaskan daripada pertuduhan dan 3 kes lagi dilepas tanpa dibebaskan di bawah Seksyen 254(3) Kanun Tata Cara Jenayah. Jabatan Peguam Negara kata beliau memutuskan untuk menggugurkan kes berprofil tinggi tersebut setelah dibuat pertimbangan menimbangkan antara lain perkembangan baru sesuatu kes, representasi yang dimukakan oleh peguam bela tertuduh, tertuduh yang dilepas dan dibebaskan daripada pertuduhan dijadikan pula sebagai saksi pendakwaan atau tertuduh dikenakan kompaun, katanya lagi. Beliau berkata demikian dalam satu jawapan bertulis kepada pertanyaan lisan Ahli Parlimen Permata Angpau Muhammad Fawaz Muhammad Jan di Dewan Rakyat. Muhammad Fawaz meminta Perdana Menteri untuk menyatakan data kes profil tinggi yang telah digugurkan oleh peguam negara sejak tahun 2018 sehingga tahun 2023 dan alasan mengapa pengguguran kes tersebut dilakukan. Mengulas lebih lanjut, Menteri di Jabatan Perdana Menteri itu turut berkata yang juga adalah Parlimen Pengerang itu memberitahu Jabatan Peguam Negara menegaskan bahawa keputusan untuk mengenakan atau menggugurkan pertuduhan terhadap mana-mana orang akan adalah berdasarkan kepada keterangan dan fakta hasil daripada penyiasatan. Tambahnya lagi, keputusan yang dibuat itu adalah dengan adil berdasarkan keterangan dalam kertas siasatan berlandaskan teras integriti bagi memastikan mangsa, saksi, tertuduh dan orang awam memperoleh keadilan sewajarnya selaras dengan bidang kuasa peguam negara yang telah diperuntukkan di bawah perkara 145(3) Perlembagaan Persekutuan. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Bye-bye.